Dia mahu celebrate ikan birthday yang Vino. The happy birthday to him. Ma, kata yang lain macam ngau ke pam. This is Vino in the house. Wah, dang ni cha ke Vino. Happy cha day. Nah, happy birthday to me ane. Also, happy birthday to you ane. Tu kan pa mine tu kong trash. Happy birthday to me, baik ba. Tu mana ane TV? Kamu vlog tu le sinus. Jile. Mentu nak buwer mi. Buwer mana bam kick do buwer sebab nam kam do wai. Ta do wai lang you winner la. Vino's mom. This is the setup. 25 years, silver Jubilee. And Vino plus silver flavor. The yutuk ha. Nado mencua, nado orang kaki nga. Bakwa apa ikan kebo. Nekas ni. Eh, ba, ada jing kemen. Warok na ipi. Wadadak. Pura alpusan pelicis na. Nidai daw. Oi, kamera. Kamu hai ke cuma yang tu yang pi. Oi, kita lagi wawri tak? Aku wawri. Aku wawri. Nidai daw. Kamu hai ke cuma yang tu yang pi yang ha. Nibha. Nibha alpusan pelicis na. Cintur ni. Parema. Bun, cibun, cing air. Parema. Aku wawri yang. Kulai cibun. Welcome to the party. Terus kelam nong, baik pak. Boy kelam mami di lah cedok som, di cedok som. Ini buat, ni aku mesti. Nanti tu mesti aku buat mau lupa nak hati bade. Hati bade. Jadi kok beli ni kata buka bade. Birthday. Nah, kami dapat hikmat. Mungkin lagi hikmat di sana tu. Ini nak apa doknya? Nah, ni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Yeah.
up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to